Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam Semasa 4. Pasukan polis Marin PPM Lahad Datu menahan dua lelaki Palauh dan merampas pelbagai barangan dipercayai digunakan untuk aktiviti bom ikan di kawasan Laut Katung Kalungan petang kemarin. Komander Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom DCP Datuk Hazani Ghazali berkata suspek berumur 17 dan 48 tahun itu ditahan oleh sepasukan unit Resit Marin URM PPM selepas melakukan intipan ke atas aktiviti pengeboman ikan di kawasan perairan berkenaan. Ketika pemeriksaan dijalankan, pihaknya berjaya menemui 32 kilogram muatan ikan pelbagai jenis yang disyaki diperolehi menggunakan bom ikan. Antara barangan yang dirampas, perahu, enjin, pam, propeller batang shaft, kompresor, hos, sumbu peledak dan mancis dengan nilai rampasan berjumlah RM1,500. Kedua-dua suspek dan barangan rampasan diserahkan ke Jabatan Perikanan Cawangan Lahad Datu untuk tindakan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 26-1-C Akta Perikanan 1985.